Okey, kita baca sikit buku ni. Dosa-dosa yang dianggap biasa. Kalau semalam pasal muzik kan, malam ni dosa yang juga dianggap biasa, bahkan sangat-sangat biasa. Apa dia tu? Iaitu dosa mengumpat. Dosa yang ke-43. Kalau siapa yang ada buku, boleh buka muka surat 120. Ghibah. Ghibah dalam bahasa Arab makna dia mengumpat. Bahasa Indonesia mengunjing. Okey, kata penulis Hafizahullah, dalam banyak pertemuan dalam majlis, mana-mana majlis, seringkali yang didirikan hidangannya adalah mengumpat umat Islam. Kan? Jadi antara hidangan bila ada majlis ialah mengumpat. Susah nak elakkan. Kalau kita tak sebut pun orang lain sebut, kita hanya tukang mendengar. Apa hukum orang yang mendengar? Sama tak hukum dengan orang yang mengumpat? Sama. Ada dalil lah. Nabi kata al-mustami' kasyarik. Orang yang mendengar adalah rakan kongsi kepada yang mengumpat. Mana dosanya sama. Sebab apa sama? Sebab punca orang mengumpat sebab ada orang yang mendengar. Kalau tak ada orang mendengar, orang tu tak mengumpat. Ada tak orang mengumpat sorang-sorang? Tak ada. Okey. Allah menggambarkan dan menggambarkan ghibah, mengumpat itu dengan satu sifat yang amat kotor dan menjijikkan. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Hujurat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Maksud dia, dan janganlah sebahagian kamu mengumpat sebahagian yang lain. Jangan. Allah kata jangan, makna hukumnya haram. Sukakah? Kemudian Allah buat perumpamaan. Kalau kamu suka mengumpat, cuba dengar perumpamaan ini. Sukakah salah seorang di antara kamu memakan daging saudaranya yang telah mati? Jadi Allah nak gambarkan siapa yang mengumpat ni macam saudara dia mati, dia potong daging dia tanpa masak, dia makan. Kita kalau potong daging kambing mentah-mentah, makan tak? Tak. Kecuali setelah barbecue. Kan? Jadi kalau kambing mentah pun tak makan, kalau daging orang, daging pula saudara kita, itulah gambaran orang yang mengumpat. Maka tentulah kamu merasa jijik dengannya. Nabi SAW menerangkan makna ghibah dalam sabdanya, atadruna mal ghibah? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qal zikruka akhaka bima yakrah. Qil afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Qal in kana fihi ma taqul faqad tabtahu wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. Maksudnya, Nabi tanya sahabat, adakah kamu tahu apakah itu ghibah? Itu mengumpat. Sahabat menjawab, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Sahabat pun tak tahu apa makna mengumpat. Maka baginda menjawab, iaitu engkau membicarakan tentang hal saudara kamu dengan sesuatu yang dia benci. Apa yang dibenci oleh saudara kita, kita membicarakannya. Maka itu adalah mengumpat. Kemudian sahabat tanya Rasulullah lagi, bagaimana halnya jika apa yang aku sebut itu memang ada betul-betul? Saya kata dia gemuk, memang dia gemuk pun. Adakah mengumpat? Maka baginda menjawab, jika apa yang kamu katakan itu terdapat pada saudara kamu, maka engkau telah mengumpat. Itulah mengumpat. Mengumpat ni benda yang betul. Dan jika apa yang kamu mengumpat itu tidak ada pada saudara kamu, maka engkau telah berdusta ataupun melakukan fitnah. Kita kata dia mencuri, tapi dia tak mencuri. Itu fitnah. Okey, jadi ghibah adalah menyebutkan sesuatu yang terdapat pada diri seorang Muslim. Seorang Muslim, kalau kita mengumpat orang kafir, jadi dosa tak? Orang kafir ni memang jahat. Jiran saya tu memang kaki arak kan? Berdosa ke tak? Tak berdosa. Sebab Nabi sebut apa? Zikruka akhaka. Kamu sebut tentang saudara kamu. Siapa saudara kita? Se-Islam.
Cuma walaupun mengumpat orang kafir tak berdosa, tapi tak ada faedah, buang masa. Jadi jangan mengumpatlah. Okey, baik. Mengumpat ni tentang apa? Sama ada bentuk tubuh badannya, pendeknya. Sebab satu masa Aisyah berkata pada seorang isteri Nabi yang lain, pendek, sepatah aja. Nabi kata, kamu telah mengumpat. Memang dia pendek pun. Yang benar itulah mengumpat. Kalau kamu dah tahu pendek, kenapa beritahu lagi? Diam-diam sudahlah. Ataupun agamanya, dia tu memang malas solat, mengumpat. Walaupun betul. Ataupun kekayaannya, kamu tahu tak dia tu kaya tu sebab apa? Dia memang dapat loteri, nombor loteri, itu mengumpat. Ataupun hatinya, hati kawan tu memang tak boleh pakai, keras. Baca Quran tak pernah menangis. Ataupun akhlaknya. Ataupun bentuk lahiriahnya. Ataupun dia mengumpat pasal baju. Kawan tu kalau pakai baju colourful kan, ada 5 colour, mengumpat tu. Kawan tu kalau pakai baju tak matching lah, baju lain, beg tangan lain warna kan, itu mengumpat lah. Kadang-kadang mengumpat ulama kata pasal rumah. Ya Allah, rumah kecil, anak 20. Mengumpat tu. Ada pula rumah besar, bilik 10, anak seorang. Mengumpat tu. Lepas tu Nabi kata apa? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira aw liyasmut. Siapa beriman dengan Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata yang baik sahaja. Kalau tak ada benda yang baik, diam, lebih baik. Banyak orang meremehkan masalah mengumpat. Padahal dalam pandangan Allah, ia adalah sesuatu yang sangat keji dan kotor. Hal itu dijelaskan dalam sabda Nabi SAW, Ar-riba isnani wa sab'una baban. Adanaha mislu ityanir rajuli ummahu. Wa inna arbar riba istitalatu ar-rajuli fi irdi akhihi. Riba itu ada 72 pintu. Yang paling ringan, riba yang paling ringan darinya, iaitu sama dengan dosa seorang laki-laki yang berzina dengan ibunya sendiri. Itu riba yang paling ringan. Dan riba yang paling berat adalah mengumpat saudara laki-laki ataupun saudaranya dan merendahkan kehormatan saudaranya. Jadi dosa mengumpat tu sama dengan dosa riba. Wajib bagi orang yang hadir. Okey, kita duduk dalam majlis orang mengumpat. Apa kewajipan kita? Kata penulis, wajib orang yang hadir dalam majlis yang sedang mengumpat orang lain untuk mencegah kemungkaran dan membela saudaranya yang diumpat. Nabi SAW amat menganjurkan hal demikian sebagaimana dalam sabdanya, Man radda an irdi akhihi raddallahu an wajhi an-nara yaumal qiyamah. Maksudnya barang siapa yang menolak, iaitu menolak mengumpat ke atas kehormatan saudaranya, maka nescaya pada hari kiamat Allah akan menghindarkannya daripada api neraka, daripada wajahnya. Jadi kalau kita selamatkan maruah keaiban seseorang, Allah akan selamatkan kita daripada neraka. Okey. Di sini ulama tak sebut kalau kita dah mengumpat macam mana nak buat. Ulama mengatakan kalau kita mengumpat dan orang yang kita umpat dah tahu, kewajipan kita kalau nak bertaubat kena jumpa dia ataupun bagi tahu dia, saya dah mengumpat pasal awak. Kalau dia kata okey saya maafkan, okey. Tapi kalau dia kata saya tak akan maafkan, kita tangguhlah. Sebab kita tahu dah dengan dosa mengumpat, dosa tu besar, tapi kita mengumpat, mana kita bersedia untuk menanggung risikonya bila tidak dimaafkan. Kalau dia kata, okey, awak mengumpat saya kah? Saya nak tahu apa yang awak mengumpat. Kita kena bagi tahu. Saya ada mengumpat lah, saya kata awak ni memang pemalas sikit. Dia pun bagi penampas biji. Okey. Saya maafkan. Lebih baik daripada kita menanggung malu di khalayak ramai di akhirat besok. Ulama mengatakan kalau kita mengumpat di khalayak dalam satu majlis tentang dia dan dia tahu,
Satu, kita kena bagi tahu dia ada minta maaf. Yang kedua, kita kena bagi tahu semula dalam majlis itu. Sebenarnya yang saya sebut tadi salah. Kena sebut. Susah tu. Apatah lagi kalau mengumpat dalam Facebook kan, Instagram, ya Allah. Kadang-kadang follower lagi ramai, lagi susah nak minta maaf tu. Masa tu beruntunglah yang followernya sedikit. Okey, cukup ah.